Assalamualaikum para pembaca tegas sekalian. Tahukah anda, apakah jenis braking system yang digunapakai oleh real Daiwa pada masa kini? Adakah ia centrifugal force, magnetic atau gabungan kedua-duanya atau digital control? Ada berapakah braking system yang available pada hari ini? Apakah persamaan ataupun perbezaan di antara semuanya? Nak tahu semua itu? Jom layan sampai habis. Kepada yang belum subscribe, bantu saya dengan menekan butang subscribe. Kepada yang dah subscribe, anda memang awesome. Jika dilihat dalam katalog Daiwa hari ini, kita akan dapati ada 4 nama berbeza bagi braking system yang digunakan. Yang pertama adalah Magforce Z. Ia yang digunakan oleh Stis A, Costa, Tatula sama ada Elite, City ataupun Tatula 100 dan juga Ryoga. Yang kedua, yang mana juga adalah braking system terbaru daripada Daiwa, iaitu Air Brake System. Braking system ini digunakan pada Stis City SV, Stis SV, Zillion SV dan juga City SV dan beberapa rail line. Kedua-dua jenis ini adalah yang paling banyak digunakan oleh Daiwa pada masa kini. Selain daripada itu, terdapat dua jenis yang kurang digunakan, iaitu Magforce V yang ada pada Daiwa Alphas dan juga Magforce 3D yang digunakan di dalam Daiwa T3 dan Z2020. Untuk memahami persamaan dan perbezaan antara kesemua braking system ini, saya ceritakan dahulu macam mana Magforce Z berfungsi, yang mana saya kira ianya boleh dianggap sebagai asas kepada Magforce yang lain. Magforce Z berfungsi berdasarkan gabungan antara magnetic brake dan juga centrifugal force. Ini dapat direalisasikan menggunakan dua komponen utama, iaitu inductor cup dan juga magnetic ring ini. Apabila spool berpusing, daya centrifugal akan menolak inductor cup ke arah magnetic ring yang menghasilkan braking. Kekuatan daya magnet boleh diubah dengan mengubah polariti magnetic ring menggunakan magnet control di bahagian luar ini. Dengan kata lain, pengguna hanya boleh mengubah polariti magnet, iaitu kekuatan magnet, tetapi tidak boleh mengawal bila dan sebanyak mana inductor cup bergerak. Ia berfungsi secara automatik apabila spool berpusing. Apabila kita sudah faham macam mana Magforce Z berfungsi, adalah lebih senang untuk kita memahami macam mana Magforce yang lain berfungsi. Magforce Z menggunakan sistem yang sama dengan Magforce Z. Perbezaan yang ada hanyalah pada jenis spool sahaja. Magforce Z menggunakan spool yang mempunyai tapak yang rata, manakala Magforce V pula menggunakan spool yang berbentuk V. Selain daripada itu, tiada perbezaan lain yang ketara. Magforce 3D juga menggunakan asas yang sama dengan Magforce V dan juga Magforce Z. Tetapi, pengguna Magforce 3D mempunyai lebih banyak kawalan antara inductor cup dan juga magnetic ring. Ini dapat dilakukan dengan mengubah kedudukan magnetic ring tersebut. Pada model ini, pengguna mempunyai tiga pilihan utama, iaitu sama ada maximum brake, all around ataupun long cast. Setiap pilihan yang dibuat akan mengubah kedudukan magnetic ring sama ada ke depan ataupun ke belakang. Ini sebenarnya juga mengubah kadar interaksi antara magnetic ring dan juga inductor cup, sekaligus mengubah kadar braking yang dikenakan ke atas spool. Air Brake System adalah sistem terbaru daripada Daiwa. Air Brake System dan juga Magforce Z mempunyai dua perbezaan utama. Perbezaan pertama ialah pada spoolnya sendiri. Air Brake System menggunakan SV spool sahaja. Semua rail yang menggunakan Air Brake System mempunyai nama SV seperti City SV, Stis SV, Zillion SV dan juga Millionaire City SV. Perbezaan kedua ialah kaedah inductor cup ditolak melalui centrifugal force. Kedua-duanya menggunakan centrifugal force tapi kaedah yang berbeza. Jika dilihat di sebelah kanan ini, komponen yang menolak inductor cup berbentuk cone. Tetapi pada air brake system, penolak inductor cup mempunyai alur yang menyebabkan ianya berputar dan menolak inductor cup keluar. Apabila berpusing, inductor cup akan tertolak keluar. Dan bila pusingan menjadi perlahan, ia akan tertarik ke dalam oleh spring. Bentuk alur yang ada menyebabkan inductor cup lebih senang tertolak keluar walaupun sedikit sahaja pusingan berlaku. Inilah sebabnya kenapa Magforce Air lebih sesuai digunakan untuk umpan yang jauh lebih ringan berbanding penggunaan Magforce V. Jika dilihat kepada semua sistem ini, sebenarnya tiada gesiran berlaku antara inductor cup dan juga magnetic ring. Braking hanya berlaku disebabkan oleh magnetic force tersebut sahaja. Inilah juga kenapa sebabnya ianya dipanggil sebagai Air Brake System. Salah satu kaedah visual yang boleh digunakan untuk membezakan air brake system ialah dengan melihat inductor cup ini sendiri. Pada Magforce Z, kita boleh lihat inductor cup ini bergerak
bersama-sama dengan spool. Ianya tidak boleh dipusing. Ia boleh tertarik keluar, tetapi ia boleh tertarik keluar, tetapi tidak boleh dipusingkan. Manakala pada air brake system, ia juga boleh ditarik keluar tetap, dan pada masa yang sama ianya boleh twist, boleh dipusingkan sedikit. Sebenarnya pergerakan pusingan ini juga menyebabkan ianya tertolak keluar. Secara keseluruhannya, semua Magforce system ini berfungsi berdasarkan platform yang sama, iaitu inductor cup akan tertolak keluar oleh centrifugal force apabila berlaku putaran dan kemudian mendekati magnetic ring yang akhirnya menyebabkan braking terjadi. Jadi, itu sahaja untuk kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye.